kali ni kita nak bakar kita punya pulut panggang pula. Jadi saya nak menyediakan kita punya inti pulut panggang dia. Kita pakaikan cili merah, tengkuas, kalau boleh ada halia sikit pun sedap. Kita masukkan ikan bilis sikit. Kita masukkan terus saja tempat. Sediakan cili ni. Sedikit serbuk kunyit. So kita nak buat serunding ikan bilis tau. So pastikan kita gorengkan sampai baik wangi, barulah kita masukkan kelapa parut kita ya. Kita masukkan sedikit serbuk ketumbar. Ketumbar yang mewangikan lagi kita punya serunding. Dan barulah kita masukkan kelapa parut kita. Lalu kita gorengkan serunding kita sampai kering. Jadi bila siap je apa pulut kita yang dah kukus ni. Sebab kita buat ni pulut serunding kita kan. Tapi kita bakar. Selalu orang buat pulut serunding, orang letak serunding atau pulut. Ni kita bakar macam pulut panggang sikit lah. Different style sikit.